Lintas langsung dari Pahang kita bersama-sama Muhammad Hazri Azran Ahmad Khairi di Studio Berita RTM di Kuantan. Silakan Hazri. Terima kasih Lela di Studio 3 Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jerantan antara daerah yang teruk terjejas akibat banjir besar yang berlaku pada 2014 akibat limpahan air sungai Tembeling dan sungai Jelai. Keadaan itu memaksa hampir 3,000 penduduk dipindahkan ke 34 pusat pemindahan. Bagi menghadapi musim tengkujuh tahun ini, jawatan kuasa bencana daerah Jerantut membuat persiapan lebih awal dengan menubuhkan 5 pusat pengkalan hadapan utama di Hulu Tembeling. Pangkalan tersebut ditubuhkan di Kampung Bantal, Gusai, Kuala Said, Mat Daling dan Kampung Pagi. Ia bagi menyalur bantuan awal kepada penduduk yang dikhawatiri terputus hubungan sekiranya berlaku banjir. 13 pengkalan harapan yang kita penuhkan dengan bekalan makanan. Saya dipahamkan kira-kira 20 tan makanan. Eh? Yang makanan keperluan asas lah, beras, gula, sardin, susu dan sebagainya. Telah kita hantar ke 13 pengkalan harapan. Dan pada tahun ni macam ada perubahan Kita di Ulu Temelin saja. Kita buatkan lima, pas, lima pengkalan hadapan Kalau dulu kita letak di bantai saja Sebelum itu, tahun dua tahun sebelum itu Jadi tahun ni kita buat kepada lima kampung Sementara itu, 47 pusat pemindahan disediakan yang boleh menempatkan lebih 10,000 orang. Manakala empat bot Jabatan Bomba dan Penyelamat, polis Angkatan Pertahanan Awam APM serta berpuluh kenderaan darat telah disediakan bagi membantu kerja-kerja pemindahan penduduk. Selain itu, 20 anggota skuad sukarelawan AMNO akan ditempatkan di pusat pemindahan dan pangkalan hadapan bagi membantu kerja-kerja menyelamat. Ketua AMNO bahagian Jerantut itu juga meminta pihak berkuasa menempatkan lebih banyak bot dan kemudahan logistik lain di daerah itu kerana Jerantut merupakan kawasan pertama dilanda banjir kerana kedudukannya di kawasan hulu sungai. Lebih 80 rumah usang di kawasan paling yang dilanda ribut telah dibaik pulih membabitkan peruntukan khas kerajaan persekutuan berjumlah hampir 1 juta ringgit. Menurut ahli parlimennya Datuk Seri Ismail Abdul Mutalib, setiap rumah diperuntuk 10,000 ringgit. Bagaimanapun, peruntukan itu tidak termasuk membina rumah baru dan yang terbabit kebakaran. Membina lebih kurang uh, 80 80 buah Seri. 80 buah. Sorry. 80 buah uh, 10 uh, 10,000 satu. Maknanya uh, 800,000 itu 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 yang kita bentuk. Ada lagi bantuan lain tak? Jadi insyaAllah kita akan tunggu. Sekarang ini tidak termasuk setengah tu kita beri bantuan peralatan dan sebagainya untuk rumah mereka. Tidak termasuk peralatan lah ya. Untuk membaiki rumah saja. Tapi kita limit kepada 10 ribu lah. Lebih banyak lagi rumah seumpama itu akan diberi perhatian dan dibaik pulih di bawah skim peruntukan khas tersebut tahun hadapan. Beliau ditemui media ketika menyertai gotoroyong penduduk bersama skuad sukarelawan AMNO bahagian Maran membaiki rumah seorang penduduk Jasman Cik Rani yang dilanda ribut di kampung Sempur Cenoh. Mansa ribut Jasman Cik Rani berkata, Bantuan tersebut dapat meringankan bebannya sebagai ketua keluarga untuk membaik pulih rumah terbabit yang didiami sejak sekian lama. Saya ikut sekeluarga makan di bahagian dapur tapi untuk pada malam ke kejadian tu saya makan di rumah tengah lah. Kira nak jadikan nasib semuanya selamat lah. Ahli keluarga saya semua selamat. Alhamdulillah lah. Okey, Pertama ah, sekali saya nak ucapkan terima kasih lah pada Datuk Sri dan ahli Parlimen Maran. Eh ia telah membantu saya dan keluarga saya apa um, apa ber -ber untuk mengurangkan beban <Sing> Hanya beberapa hari saja lagi sesi persekolahan 2017 bermula. Di Kuantan, 150 murid sekolah di sekitar perkampungan Bukit Sekilau menyertai program gunting rambut percuma. Ia anjuran bersama Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Bukit Sekilau, Masjid Sedina Ali Abi Talib, Belia Bukit Sekilau dan Mini Pusat Transformasi Luar Bandar RTC. Oh. Oh. Selain mengeratkan silaturahim penduduk setempat, program seperti ini membantu ibu bapa mengurangkan pembelanjaan persiapan persekolahan anak-anak mereka. Idea tersebut tercetus pada program Kem Cintai Masjid yang diadakan baru-baru ini. Di samping kita menganjurkan gunting peri, kita juga menganjurkan tayangan filem cara percuma, pemeriksaan kesihatan untuk pemeriksaan warga-warga emas dan orang kampung setempatlah. Di samping itu, kita mengadakan apa? Saya makan ah, camutan ketua semakan daftar pemilih dan juga untuk semakan berimlah. Program tersebut mendapat kerjasama empat pelatih giat mara Kuantan dan dua tukang gunting rambut dari kedai berdekatan. Paparan itu mengakhiri sumbangan berita dari Pahang. Kembali kepada Lela di Studio 3 untuk berita seterusnya. Silakan.